الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الهزن إن شئت السهلة ربي يسر ولا تعسر واتمن بالخير أما بعد باب القنوت في الصبح يعلم أن القنوت في الصلاة الصبح سنة كتهويله علمو pada semayang subuh itu adalah sunat Bil hadis, hadis sahih fi Bagi hadis-hadis sahih tentangnya ha, Tentang kunut pada semayang subuh Jadi bagi mazhab kita syafi'i Sebagaimana yang dijelaskan oleh para ulama Yang berpegang kepada mazhab syafi'i Termasuklah Imam Nawawi sendiri Dia kata sesungguhnya kunut pada semayang subuh itu sunat bagi hadis-hadis yang sahih tentangnya An Anas radhiyallahu an Daripada Anas radhiyallahu an Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yaqunutu fi subhi hatta faraqat dunya sentiasalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kunut pada waktu subuh sehinggalah dia berpisah dengan dunia sehinggalah dia meninggal dunia maknanya Rasulullah ini berdasarkan kepada hadis ini... dia dia membaca doa kunut pada sembahyang subuh sampailah dia meninggal dunia dalam riwayat yang lain hatta mata sama ada hatta faraqad dunya ataupun hatta mata sehingga dia wafat Rawahul Hakim wa Abu Abdullah fi Kitabil Arba'in Imam Hakim meriwayatkan hadis ini ha Tah oleh Hakim Hakim itu Abu Abdullah fi kitab yang dikenali dengan Al Arba'in wa qala dan dia berkata setelah dia meriwayatkan hadis tentang kunu itu dia kata hadisun sahihun hadis tentang kunut Rasulullah baca setiap kali subuh itu adalah hadis yang sahih. Wa alam anna al-qunuta mashru'un 'indana fi subuh wa huwa sunnatun muta'akkidah. Ketahuilah olehmu sesungguhnya kunut disyariatkan, disyarakkan maknanya disyariatkan. Di sisi kami, sisi mazhab kami iaitu mazhab Syafi'i. Pada semayang subuh. Dan dia adalah sunnah muakkad. Ha. Maknanya sunnah muakkad. Jadi kalau kita baca mutaakkidah dia jadi isim fa'il. Eh? Sunnatun mu mutaakkad Muta maknanya sunat yang dikuatkan. Muakkad maknanya yang dikuatkan. Ha, yang ditekankan, yang digalakkan, bukan semata-mata sunat biasa. Sebab itu di dalam mazhab Syafi'i bila ditinggalkan dengan terlupa ataupun sengaja disunatkan sujud sahwi. Lau tarakahu lam tabtul salatuh. Sekiranya seseorang itu meninggalkan kunut semayangnya dia tidak batal walakin yasjudu lis sahwi. Tetapi hendaklah dia sujud sahwi. Sawa'un tarakahu amdan Atau sahwan Sama ada dia tinggal kunuk itu Yang kena sujud sahwi itu Dengan senaja ataupun dengan lupa Senaja ke dia lupa ke Dia kena sujud sahwi Kerana, kerana sunat apa Sunat muakkad tu tadi Wa amma ghairu subhi Minas salawatil khamsi Fahal yak Fahal yakunutu fiha Adapun selain daripada semayang subuh Daripada semayang-semayang lima waktu Adakah perlu dibaca kunut? adakah kunut padanya? Dia kata tadi sunat mu'akad pada semayang subuh Ada selain daripada semayang subuh Adakah dibaca kunut? Fihi thala aqwalin di syafi'i Padanya Padanya yakni tentang baca kunut Selain daripada semayang subuh ada tiga pendapat daripada Imam Syafi'i Rahimahullahu ta'ala Semoga Merahmatilah akannya Akan Imam Syafi'i oleh Allah ta'ala Al-asahul al mashhuru minha Yang paling sahih Yang masyhur Daripada tiga pendapat Imam Syafi'i ini Annahu in nazala bil muslimin Apabila telah berlaku Sesuatu perkara Dia panggil nazilah kan telah berlaku sesuatu perkara bagi orang Islam nazilatan qanatu fi zalika li jami'i salawati tiga pendapat itu pendapat yang paling sahih dan masyhur apabila berlaku nazilah sahaja yang berlaku serangan kepada orang Islam pembunuhan kepada orang Islam musibah kepada orang Islam ah masa itu disunatkan baca doa qunut dalam sembahyang selain daripada subuh pun yang dipanggil ataupun disebut sebagai kunut nazilah. itu pendapat pertama bagi Imam syafi'i. Wa illa fala. Kalau tak ada nazilah sesuatu benda, perkara yang menimpa umat Islam, maka tidak perlu baca doa kunut selain daripada sembahyang subuh. Wa sani ya kunutun, ya kunutun mutlaqan. Pendapat yang kedua, orang Islam itu Baca kunut juga walaupun tak berlaku nazilah, tak berlaku sesuatu musibah yang menimpa orang Islam. Pendapat yang kedua baca juga. Lima waktu. Lima waktu semayang ni, <coughs> selain daripada subuh lah. <coughs> Wathalithu. Yakunutu mutu, la yakunutu mutlaqan. Pendapat yang ketiganya, selain daripada semayang subuh, tidak dibaca kunut secara mutlak. Tak sunat. Ha, tak sunat. Wallahu a'lam. Ah, ha, dia kata, Allah Ta'ala lah yang lebih mengetahui Jadi para ulama' ni sebutlah takut hak mana tepat ni Allah Ta'ala yang paling tahu Cuma ulama' ni dia beristihad Ketika dia beristihad itulah timbulnya berbagai-bagai pandangan Ah, ha, Berbagai-bagai pandangan terhadap sesuatu isu Ataupun terhadap sesuatu masalah hukum Jadi last sekali dia akan penutup sebagai penamat Wallahu'alam Hak paling betulnya Allah Ta'ala lah Ta paling tahu <tuh> Allah Ta'ala ta paling paling mengetahui Lebih mengetahui Wa al kunutu Andana fi nisfil akhi Fi nisfil akhiri Min syahri ramadana Fi raka'atil akhirati al witri Selain daripada sunut, uh, Sunat baca doa kunut pada semayang subuh Disunatkan juga Di sisi kami iaitu di sisi mazhab kami iaitu mazhab Syafi'i baca kunut pada bulan Ramadan pada setengah yang akhir iaitu malam 16 16 sampailah malam akhir Ramadan ketika semayang witir itu pada rakaat yang terakhir disunatkan baca doa kunut selain daripada kunut subuh yang kedua sunut pada semayang witir pada 16 sampai akhir Aa, pada malam yang ke-16 sampai akhir Ramadan Wala na wajhun Aa, bagi kami ada satu pandangan lain Ayakunuta fiha fi jami'i syahr Ramadan Pendapat yang kedua keseluruhan bulan Ramadan ah ini sama dengan mazhab Hanafi Daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan pada semayang witir itu sunat. Bukan kepada nisful uh, akhir. Pertengahan yang yang akhir iaitu malam yang ke-16. Itu pendapat pandangan pertama. Pandangan yang kedua seluruh Ramadan. Daripada awal Ramadan apabila semayang witir rakaat yang terakhir sampai habis Ramadan. Ha, itu pendapat yang kedua. Di dalam mazhab Asy-Syafi'i. Wa wajhun thalisun Dan wajah yang ketiga Pandangan yang ketiga Fi jami'i sanah Pada setiap tahun Kesururan setahun Wahwa mazhabu abi hanifata Iaitu mazhab abu hanifah Wite sahaja tak kira bulan Ramadan Wite sahaja Selepas wite ada doa kunut bagi rakaat yang terakhir sama dengan pendapat Abu Hanifah wal ma'ruf wal ma'ruf min mazhabina wal awwal yang diketahui dan juga pendapat yang masyhur di dalam mazhab kami iaitu yang pertama apa maksud yang pertama tadi maknanya pada setengah yang akhir iaitu malam yang ke-16 daripada Ramadan Itu tu pendapat yang masyhur dan pendapat yang kuat Ha, maknanya malam yang ke-16 lah dibaca akan kunut sampailah bila sampai akhir akhir Ramadan. Cuma kita nak bahas sedikit dalam hadis yang telah diketengahkan dalam hadis yang telah diketengahkan oleh Imam Tirmizi eh, oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala yang tentang Rasulullah membaca doa an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yaza yaqnutu fi subhi hatta faraqat dunya ha tu kita nak bahas sikit kerana ulama-ulama hadis ketika membahaskan hadis tersebut tentang hatta faraqat dunya di, di situ adalah tambahan ha itu maknanya tambahan itu tidak sahih Sebagaimana yang disebut oleh Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam kitab al talqis Juga Alamah Syaukani di dalam kitab Nailul Autar. Dan juga Ibn Qayyim al Jauzi. Bukan Jauziah. Jauziah disebut dalam Zadul Ma'ad. Dalam kitab At-Tahqiq Fi Masailil Khilaf. Ah, ha? dalam at-tahqiq fi masailil khilaf, nailul autar dan juga Talqis tambak setelah dibahas dengan perbahasan yang panjang mereka membuat kesimpulan Rasulullah baca kunut sehingga wafat itu tidak sahih itu satu perkataan tambahan daripada perawi bukan merupakan amalan Rasulullah Kitab yang keempat iaitu di dalam kitab Fathul Jalali wal Ikram syarah kepada Bulughul Maram yang dikarang oleh Muhammad Saleh Utsaimin Syekh Muhammad Saleh Utsaimin dia kata tetapi dia berkata, "Walakin hadhihi ziyadah da'ifah, tambahan hatta faraqad dunya." Itu tambahan dia kata. Ha, itu satu tambahan yang lemah. Wa qad angkarahu Ibnul Qayyim inkaran shadidan. Ibnul Al Qayyim al-Jauziyah telah mengingkari dengan ingkaran yang dahsyat, yang keras. Dia mengingkar, dia menolak kalimah sehinggalah Rasulullah meninggal dunia. Ha, hatta faraqad dunya dulu kita buat contoh ada hadis-hadis ni kadang-kadang dia sahih tetapi tambahan itu tidak sahih contoh yang selalu kita sebut dulu tentang hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asaril wudu faman istata'a an yutila ghurratahu So, Sesungguhnya umat aku akan disuruh ataupun akan dipanggil oleh Allah pada hari kiamat di dalam keadaan muka tangan dia bercahaya. Kesan daripada mengambil ismah Jadi barang siapa yang ingin melebarkan, meluaskan cahaya pada muka dan tangan, fayutilla ghurratahu fayaf'an. Ha, ah, faman ah, ha, siapa-siapa yang nak ah, ha, pada yutilla ghurratahu fayaf'an itu bukan hadis. Itu perkataan Abu Hurairah. Hadis sahih, tambahan tidak sahih. Macam dalam hadis ini, sebahagian ulama mempertikaikan pertama tentang tambahan hatta faraqad dunia. Yang kedua, matan itu secara keseluruhan dipertikaikan. Beberapa kitab yang saya sebutkan tadi tidak sunyi daripada kritikan para ulama-ulama hadis. Tidak hadis-hadis yang mengatakan Rasulullah buat membaca doa kunut pada subuh sehingga dia meninggal dunia tidak sunyi daripada kritikan ulama-ulama hadis. Yang ketiga, bahawa munas tak munasabah. Munas Para sahabat ini empat orang ini tidak mengetahui bila Rasulullah wafat, Abu Bakar, Omar, Osman, Ali tak buat kunut. Mereka kata perkara yang paling mustahil. Mereka ini tidak tahu. Sedangkan mereka biasa sembahyang di belakang Rasulullah SAW. Bila Rasulullah wafat, mereka semayang subuh tak baca kunut. Jadi empat orang sahabat ini. Abu Bakar, Omar, Osman dan Ali. Dan mereka telah diberi periktirafan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Alaikum wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rasyidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Barang siapa yang hidup setelah kewafatan aku nescaya mereka akan melihat perselisihan yang banyak jadi pada ketika itu hendaklah berpegang kepada sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin al al-mahdiyyin yang sentiasa mendapat petunjuk addu aliyah bin nawajis gigitlah sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin dengan gigi-gigi gerham kamu maknanya empat ni diiktiraf jadi para sahabat menyebut kami semayang daripada dari belakang dari belakang empat orang khalifah ni kesemua empat-empat mereka ini tidak buat kunut. Ah sebab itu dia kata wa huqqalah an yunqiraha. Ibnu Kazim ni dia tang tambahan itu dia engkar uh, lah di antara ma ma'rufa anil nabi sallallahu alaihi wasallam annahu lamma tarakal kunut ta ala haula'i tarakahu mutlaqan. Kain Rasulullah dalam hadis-hadis kita dah bahas panjang isu ni dalam pelajaran-pelajaran kita yang lalu. Bila dia dia baca kunut ni selama sebulan Doa untuk satu kaum Daripada kaum kafir kurash Yang telah menekan orang Islam Yang telah memberi ancaman kepada umat Islam Rasulullah pun doa kepada kaum ni Supaya dihancurkan oleh Allah selama sebulan Bila dia tinggal doa kepada orang kafir Ini ke kemusnahan kepada orang kafir Doa pada kunut subuh juga ditinggalkan ha, Dia buat sebulan je sebab tu dia kata, 'karena yang dikenal bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu lamma taraka al dunia, ala tidak tarakahu orang lain mengatakan tidak sah dia tidak boleh orang dia kata. dunia. Dia tidak membiarkan orang lain mengatakan dia meninggal dunia. Dia tidak membiarkan orang lain mengatakan mana orang yang mendakwa berdasarkan kepada apa Dia tidak yang dikemukakan oleh Ibnu Qayyim dan perkara itu ma'ruf daripada kalangan sahabat bahawa empat orang sahabat ini paling besar dan diikuti dengan sahabat-sahabat yang lain mereka tak buat kunuk setelah Rasulullah wafat pada semayang subuh jadi menunjukkan Rasulullah tidak buat secara berterusan secara berterusan dia kata tidak mungkin semala ya'rifuhu kibaru sahabati li'annahu lau fa'ala hadha tula hayatihi lakana naqluhu amran daruriyan daruriyan tak munasabah ha? kibar sahabat tak tahu rasulullah buat tak buat sembang buat tak buat kunut semayang subuh ni tak munasabah kalau di dinakalkan rasulullah buat para sahabat akan menakalkan bila ada bukti rasulullah memang confirm buat kunut pada setiap semayang subuh nescaya dinakalkan daripada para sahabat khususnya khulafah Rasidin. Ha, lalu dia buat kesimpulan di sini. Ha, Syekh Salih Usaimi buat kesimpulan. Wassawabu annal kunuta fil fajri ka ghairihi. Semayang kunut, kunut, pada semayang subuh sebagai semayang yang, sebagaimana semayang yang lain. Kalau ada nazilah, baru buat. Tak ada, tak buat. Wa in wujidat nazilatun. Uh, nazalat bil muslimin. Apabila didapati berlakunya nazilah yang telah berlaku kepada orang muslimin, Qanata fiha kama yakunutu fi ghairiha wa illa falah Jelas kan? Cuma saya nak baca sikit Di dalam kitab Zadul Ma'at yang lebih jelas Yang Syekh Salah Husaymi kata Dia membuat kritikan yang keras uh, Tentang dakwaan mengatakan Rasulullah ini buat Setiap semayang subuh Setelah dia mengukurkan perbahasan yang panjang Lalu dia buat beberapa kesimpulan macam tadi juga dia kata wa minal ma'lumi bid darurati aa, maknanya pengetahuan secara umum anna rasulullah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam law kanata law kana, kana yaknutu kulla wadatin sekiranya rasulullah membaca kunut pada setiap sembahyang subuh wa yad'u bi hadzal du'ai dan dia berdoa dengan ini doa Allahumma hadini fi man hadai wa fi man afai sampai habis kan kalau rasulullah buat macam tu pada setiap sembahyang subuh wa yu'minu sahabatu. Sahabat akan amin lah. Kalau Rasulullah buat setiap kali semayang subuh, sahabat akan amin. Sahabat yang duduk belakang tu. Lakana naklul ummati li hadza. Ha dia kata li hadza kullihim. Nistaya ummah akan menakalkan perbuatan itu kesemuanya kesemua daripada para sahabat. Ha dan juga kesemua para sahabat menakalkan daripada Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini membaca doa Qunut setiap subuh kana klihim li bil sebagaimana nakalan nakal maknanya memindahkan pendapat para sahabat memindahkan apa yang dilakukan oleh Rasulullah tentang jaharnya semayang subuh semayang subuh ni jahar kan para sahabat menakalkan peristiwa ini bagi tahu kepada orang lain Rasulullah semayang subuh secara jahar Wa'adadihah Berapa rakaat semayang subuh Wa waktihah Waktu subuh bila masuk Dia menakalkan subuh dua rakaat Rasulullah baca jahar dalam semayang subuh Waktu semayang subuh bila Tiba-tiba bat kunut sahabat tak nakalkan Menunjukkan benda tu tak berlaku ha, sebelum kita sambung Uh, huraian Ibnul Qayyim Al Jauziyah ini dikemukakan di antara dalil yang kuatnya lagi Sa'id bin Tariq Al Asja'i. Ha, uh, qala Sa'id Sa'id bin Tariq Al Asja'i qultu li abi. Dia kata kepada ayah dia, ya abati, innaka qad sallaita khalf Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya engkau semayang di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali di belakang Umar Abu Bakar Umar Osman Ali radhiyallahu anhum ha huna di sini di Madinah Wabil Kufati kamu telah sembahyang di belakang sahabat ini di Kufah munzu khamsi sinin semenjak lima tahun bukan lima hari bukan lima bulan bukan lima belah hari lima tahun sembahyang di belakang sahabat ini sudah tentu pasti apa yang dibuat oleh para sahabat diketahui oleh ayah dia ha oleh ayah Said bin Tariq Ha, oleh ayah Said lah iaitu Tariq Tariq Al-Asja'i. Lalu ah uh, dia tanya ayah dia fakanu yaqnutuna fil fajri adakah para sahabat yang empat ini mereka melakukan kunut pada sembahyang subuh? Faqala ay bunayya wahai anakku muhdathun. Kunut ini adalah benda-benda yang diada-adakan. Ayah dia cakap macam tu. Ayah dia pernah semayang di belakang Rasulullah, Ubaka, Uma, Osman Ali. Bila anak anak dia tanya, "Wahai ayah, Ayah semayang di Madinah bersama dengan Rasulullah dan empat orang sahabat tadi dan juga di mana Kufah tadi. Di Kufah selama lima tahun. Adakah mereka buat kunut? Wahai anakku, kunut pada setiap subuh itu adalah satu perkara yang diada-adakan. Yang direka tak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Setiap subuh dan para sahabat. Yang mereka buat tadi sebulan untuk berdoa kepada sesuatu kaum. Selepas batu Rasulullah berhenti. Sahabat pun tak sambung. sahabat pun tak sambung. Okey, kita sambung apa yang disebut oleh Ibn Qayyim al-Jawziyah tadi. tentang rakaat, jahar ke tidak ke, mereka ambil daripada Rasulullah para sahabat ini. Takkanlah bad kunut mereka tak nakalkan daripada Rasulullah wa in jazaa alaihim tadhi'u amril qunuti minha kalau bolehlah mereka lupa menyia-nyiakan ataupun mereka lalai dan tentang kunut jazaa alaihim tadhi'u zalik mereka juga akan lupa tentang berapa bilangan rakaat subuh berapa, masuk subuh bila dan rasulullah baca jahar ataupun sir subuh tapi tentang bilangan rakaat tentang waktu masuk waktu subuh masuk bila tentang jahar ataupun tidak semua dinakalkan takkan isu kunut tak dinakalkan sedangkan kunut terlibat dalam sembahyang subuh rakaat dua rakaat pun terlibat sembahyang subuh waktu masuk pun waktu subuh diketahui oleh sahabat kerana ambil daripada Rasulullah bilangan rakaat berapa jahar ke tak jahar ke berapa buat Rasulullah buat jahar ke ataupun dia sir semua sahabat nakal perbuatan amal semayang Rasulullah pada semayang subuh. Kenapa para sahabat empat orang ini tadi tak menakalkan tentang kunut Rasulullah pada semuanya subuh? Ha, jadi sebab tu hatta faraqat dunya tambahan yang lemah. Ini kajian para ulama hadis. Ha, bukan saya sebut ni, saya saya baca ni. Hak orang kata pandai-pandai pula -pandai dia kata lemah. Ha, Imam Nawawi pun kemukakan ke dalam dalam azkar dia. Dan juga ulama-ulama lain bawa juga mari hadis itu saya cuma baca apa yang disebut oleh para ulama. Dia kata la farqa, tak bezalah. Kalau subuh pun tentang rakaat jahar ataupun tidak waktu masuk bila tak ada beza dengan kunut. Kalau Rasulullah buat mereka akan buat. Wa bihadha anna annahu lam yakun hadihi aljah. Ah, bi basmalah. Begitu juga Rasulullah tidak menjaharkan basmalah dan diikuti oleh khalifah khulafa ar-rasyidun mereka pun tak jaharkan kullu yaumin wa lailatin khamsa daiman mustamiran summa yudayyi'uhu aktsarul umma aktsarul ummati zalik ha. jadi sebagaimana rasulullah sembahyang lima waktu dan dia tidak menjaharkan basmalah diikuti pula oleh khalifah yang empat ini. Walaikatahu wa hadha min am halil mahal. Ini perkara yang paling mustahil kalau isu kunut sahabat tak tahu. Sedangkan dalam isu lain bab sembahyang subuh kuat tak kuat Rasulullah baca basmalah berapa rakaat masuk waktu bila semuanya dihafal oleh para sahabat dan disebarkan dinakal oleh para sahabat dan disebarkan kepada orang tiba-tiba dalam isu kuno isu kuno ini sahabat tak sebarkan adakah mereka lupa tak kalau dalam isu lain mereka tak lupa tentang berapa rakaat berapa apa dia jahar ataupun sir ketika baca basmalah waktu subuh masuk bila semua di disebarkan kenapa dalam isu kunut ini dia tak sebarkan balau kana zalika waqian kalau berlaku lah memang betul Rasulullah buat kunut setiap subuh lakana naqluhu ka ada di salawat nescaya para sahabat menakalkan daripada Rasulullah sebagaimana para sahabat menakalkan bilangan-bilangan rakaat dalam sembahyang Wa ada di rakaat. Ada dia selawat berapa bilangan semayang lima sehari semalam dan berapa rakaat wa wal dan jahar dan juga sirnya bacaan Rasulullah di dalam semayang. kan ada sir ada jahar kan. Kalau semayang uh, sir seperti semayang zuhur, semayang asar solat baca sir. Oh, sahabat nakalkan sampai akan diambil nakalkan benda Rasulullah perbuatan Rasulullah disebarkan kepada orang. Adapun semayang subuh, maghrib, eh uh, Isha Jahar oh disebarkan kepada orang. Sebab benda tu benda yang maklum. Wa al arkani wa dan tempat-tempat rukun dan tertibnya semua juga di akan nastayalah nistayalah akan dinakalkan oleh para sahabat dan disebarkan kepada kepada umat. Ha jadi kesimpulannya sebagaimana yang kita baca dalam riwayat-riwayat yang lainlah Cuma apabila sampai tajuknya dalam kitab Azkar Nawawi ini kita baca balik dan kita ulang balik perbahasan. Pendapat yang kuatnya kuno ini adalah nazilah. Bila berlaku baru buat, berlaku sesuatu isu yang menimpa umat Islam. Bukan setiap kali sembahyang. Dan kita tengok sehari dua ni pun, kebelakangan inilah memang orang duk buat sebab isu Palestin tu. Orang duk buat kuno lah, semua sembahyang. Termasuklah sembahyang subuh. Ha, tak apalah, memang kerana memang berlaku Suatu isu kepada umat Islam. Ha, jadi kalau pendapat yang kuatnya Bukan buat secara berturusan ha, Bukan buat secara berturusan Tetapi kalau andai kata ada orang buat juga Boleh lah ha? Iman Na'awi kita boleh lah ha? Iman Na'awi Sebab kadang-kadang orang bandingkan Kamu siapa dengan Iman Ha, Kita kata boleh lah ha? Cuma kita nak tarjah Yang mana paling kuat Jadi kita kemukakan perbahasan ulama ha, Bukan tarjah ikut pandai kita Kita tarjah berdasarkan Apa yang telah ditarjahkan oleh para ulama ha, Jadi pendapat yang kuatnya Maka tidaklah dibuat secara berterusan. Kalau orang buat juga tidak salah. tidaklah menjadikan sembahyang rosak ke tak rosak ke. Masalah cacat dia punya iman ke. Ataupun dia mati masuk dalam kubur. Kamu buat kunuk tak besok sembahyang dulu? Atas dunia? Ha, <tid> tak ada soalan tu. Di akhirat pun, pun tak ada soalan tu. Ini masalah khilafiyah. tidaklah menjadikan kunuk ini suatu isu yang besar yang menyebabkan berlaku perpecahan daripada kalangan umat Islam. Ini masalah khilafiyah berdasarkan kepada dalil dan hujah masing-masing wallahu alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh